syara' adalah beberapa perkataan dan perbuatan yang dimulakan dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam mengikut syarat-syarat yang telah ditentukan. Sembahyang sehari semalam adalah diwajibkan ke atas setiap orang Islam yang mukallaf. Kewajipan solat tidak akan gugur walaupun ianya bergelar OKU iaitu orang kurang upaya ataupun dalam keadaan sakit. Malah Islam telah menggariskan beberapa panduan mengikut kemampuan individu masing-masing Orang kurang upaya ataupun orang yang sakit dikehendaki untuk mengerjakan solat mengikut kaedah-kaedah yang telah ditetapkan oleh ahli-ahli fiqh tidak boleh berdiri maka bolehlah solat dalam keadaan duduk sama ada duduk di atas lantai di atas kerusi atau di atas kerusi roda jika tidak mampu untuk duduk maka mengiringlah di atas rusuk kiri ataupun kanan sambil menghadapkan dada dan muka ke arah kiblat dan jika tidak mampu untuk mengiring maka baringlah terlentang dan kaki menghadap ke arah kiblat dengan kepala ditinggikan sedikit jika tidak mampu untuk rukuk dan sujud, maka sembahyanglah dengan menggunakan isyarat kepala. Dan sekiranya tidak mampu untuk menggunakan isyarat kepala, maka gunakanlah kelopak mata. Dan akhirnya, jika tidak mampu dan tidak berdaya untuk menggunakan isyarat kelopak mata, maka sembahyanglah dengan menggunakan hati. Dari Imran bin Hashim telah berkata, Aku menghidap buasir. Maka aku pun bertanya kepada Rasulullah dan baginda pun menjawab, sembahyanglah dalam keadaan berdiri dan jika tidak mampu berdiri, sembahyanglah dalam keadaan duduk dan jika tidak mampu duduk, maka sembahyanglah dalam keadaan mengiring. Hadis riwayat Al-Bukhari. Dalam topik pada kali ini, kami bawakan anda dengan tajuk Solat Ketika Sakit. Ikuti perkongsian yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Ustaz Muhammad Isan bin Haizir, Timbalan Besar Imam Negeri Sarawak. Kita dengarkan bersama semoga bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu Al wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajma'in. Jadi sebelum kita meneruskan dengan perkongsian kita pada uh, kali ini, kita sama-sama membaca surah al-kahfi ayat 1 hingga 10. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قَيِّمًا لِّيُنذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِّن لَّدُنْهُ وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَّاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala atas hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala maka kita dapat bersama pada kali ini jadi topik yang akan dikongsikan untuk perbincangan kita pada kali ini ialah berkaitan solat ketika sakit jadi seperti mana yang kita semua sedia mengetahuinya solat adalah merupakan satu perkara yang sangat penting di dalam Islam kerana ia merupakan rukun Islam yang kedua jadi ini kita boleh fahami berdasarkan kepada nas daripada ayat al-Quran dan juga nas daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam antara ayat Al-Quran yang uh, menyebut tentang uh, kewajipan uh, solat ini ialah daripada surah Al-Baqarah ayat 43 iaitu firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa aqimus salata wa atuz zakata wa ruk'u ma'ar raka'in صدق الله العظيم maksudnya dan dirikanlah kamu akan sembahyang dan keluarkanlah zakat dan rukuklah kamu semua yakni salat secara berjemaah bersama-sama orang-orang yang rukuk begitu juga kalau kita lihat tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Taala. لحديث النبي صلى الله عليه وسلم لرواية كان عبد الله بن أمام رضي الله عنهما ينبر بني بني الإسلام على خمس شهادة أَلاَ لا إله إلا الله، وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة وحج البيت، وصوم رمضان ينبر منس Islam itu terbina di atas lima perkara Iaitu bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan sesungguhnya Muhammad itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hambanya dan rasulnya iaitu dua kalimah syahadah mendirikan solat menunaikan zakat mengerjakan haji di Baitullah serta berpuasa pada bulan Ramadan hadis riwayat Imam Muslim daripada ayat al-Quran dan hadis yang telah dibacakan tadi maka di situ para adem ulama kita telah uh, menyatakan uh, memberi kefahaman memberikan kita kefahaman bahawa solat merupakan uh, satu ibadah yang wajib yang fardu uh, tetub, ataupun lebih uh, jelas lagi merupakan fardu ain makna setiap orang individu Uh, yang mukallaf uh, uh, dalam setiap keadaan wajib untuk melaksanakan ibadah, ibadah sembahyang ataupun solat jadi solat yang uh, yang kita maksudkan di sini yang merupakan uh, kewajipan bagi kita uh, sebagai seorang mukallaf ialah sembahyang ataupun solat subuh uh, dua rakaat solat zuhur empat rakaat, solat Asar 4 rakaat, solat maghrib 3 rakaat dan solat isya 4 rakaat. Manakala untuk hari Jumaat bagi orang-orang bagi mereka yang telah memenuhi syarat-syarat wajib untuk solat Jumaat, maka kewajipan mereka ialah untuk menunaikan solat Jumaat sebagai ganti uh, solat Zuhur. Uh, ini para uh, uh, hadirin-hadirat dan hadirat, Uh, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, solat adalah satu ibadah yang sangat penting. Wajib. Uh, begitu penting sehingga ia diumpamakan sebagai uh, kepala kepada badan. Maknanya kalau seorang itu uh, dia uh, tidak mempunyai anggota yang lain, contohnya tangan tetapi kepalanya ada, badannya ada, maka dia akan uh, boleh meneruskan kehidupan. Uh, tetapi apabila seseorang itu tidak mempunyai, contohnya pada badannya tak ada kepala, uh, maka kita akan faham seseorang itu tidak akan boleh hidup. Dia akan menjadi orang yang mati. Jadi itulah pentingnya pempaman uh, kepala kepada badan, dan begitulah perumpamaan yang telah diberitahu kepada kita. Ibadah sembahyang ini bagi seorang Islam, umpama pentingnya kepala kepada kepada badan. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu Wataala kurniakan kepada kita kesungguhan untuk menjaga mendirikan ibadah sembahyang yang wajib ini dalam semua keadaan. Yang semua keadaan yang kita maksudkan di sini ialah ketika kita bermusafir ataupun tidak bermusafir ataupun ketika kita sehat dan begitu juga ketika kita sakit. Dan inilah topik yang kita nak cuba bincangkan secara lebih mendalam sedikit pada kali ini insya-Allah. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saudara saudara-saudari sekalian, Islam adalah agama rahmat. Islam adalah agama yang penuh dengan kasih sayang. Islam adalah satu agama yang yang apa nama yang menghendaki kebaikan bagi semua umat manusia lebih-lebih lagi kepada penganutnya yang dia orang Islam maka semua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala kepada kita sudah pasti di dalamnya rahsianya adalah untuk kebaikan kita sama ada kita sedar ataupun tidak sedar sama ada kita tahu ataupun kita tidak tahu hikmah daripadanya begitu juga dengan ibadah sembahyang ini di mana sehingga Allah Subhanahuwataala meletakkan ibadah sembahyang itu sebagai sesuatu yang wajib yang merupakan rukun uh, Islam yang merupakan fardu ain dalam apa keadaan sihat susah seperti mana kita uh, sakit seperti mana yang kita dah sebutkan tadi dalam keadaan kita bermusafir tidak bermusafir ini menunjukkan bahawa sembahyang itu mempunyai manfaat yang sangat besar dalam kehidupan kita. Sangat-sangat penting sehingga kita tidak boleh untuk meninggalkan sembahyang itu. Tidak boleh nak melalaikannya dalam erti kata sehingga habis waktunya kita tak sembahyang lagi. Tak boleh. Kecuali ada keadaan-keadaan tertentu yang kita kenal yang kita namakan sebagai yang syarat kita namakan sebagai solat jamak itu bagi orang musafir dan sebagainya. Maka di sini menggambarkan bahawa Uh, uh, pentingnya ibadah sembahyang dan oleh kerana pentingnya ibadah sembahyang uh, sehingga ia perlu dilaksanakan dalam semua keadaan uh, dan kita tidak dan kita begitu memahami tidak semua keadaan kita berada dalam keadaan yang, yang senang uh, contohnya kita mampu kita sehat jadi mudahlah untuk kita menunaikan sembahyang berbanding dengan keadaan kita sakit agak payah agak sukar dan sakit ni pun berbagai-bagai peringkatnya. Berbagai keadaan ada orang boleh berdiri tak, tak ada tak boleh berdiri. sakit dia ada yang tak boleh uh, duduk apa tak lagi ada yang mengiring tak boleh terlentang dia sebagai contoh. Maka dalam keadaan ini uh, Islam yang bersifat dengan sifat rahmat dan bersifat dengan qillatut uh, taklif. Qillatut taklif uh, qillatu iaitu sedikitnya taklif dan juga dengan uh, adamul haraj iaitu tidak menyusahkan jadi islam uh, me, uh, ada memberi keringanan rukhsah kaedah cara yang lebih ringan dalam melaksanakan ibadah semayang. maknanya semayang ni mudah senang je dan apa keadaan pun kita boleh semayang. dan sesuai dengan kemampuan kita maka islam uh, menyediakan ruang memberi panduan kepada kita cara untuk kita melaksanakan ibadah yang sangat penting yang merupakan satu hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita lihat daripada satu sudut dan kita lihat sembahyang ini sebagai satu beban sebagai satu perkara yang berat bagi kita jangan apabila kita melihat sembahyang ini terutamanya dan ibadah-ibadah yang lain perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang lain sebagai satu beban sebagai satu yang berat oleh kerana ketidakfahaman kita ataupun kerana kita tak tahu hikmah daripadanya, maka ia sesungguhnya merugikan kita. Kadang-kadang hikmah daripada satu perkara itu, kita akan tahu selepas berlalunya perkara tersebut. Contohnya, melihat. Jadi oh, biasanya orang akan menghargai nilai melihat ni apabila dia tak mampu nak melihat. Orang akan mula menghargai sihat apabila dia telah kena sakit hilangnya sihat tu dia kena sakit ditimpa sakit bau Allah mahagai tahu menilai ini dan apabila dia tak mampu nak menunaikan semayang, baru dia ada mengasai betapa bernilainya, betapa bahagianya, betapa sonoknya, betapa banyaknya kebaikan yang Allah Subhanahu Taala sediakan bagi orang yang menunaikan solat. Dari segi ketenangan hati, terpelihara daripada maksiat dan sebagainya, Kecenderungan kepada perkara yang baik-baik Daripada Ibadah solat Dari Tentuan uh, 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 perempuan Saudara saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi Islam dalam keadaan ia adalah satu Yang agama Yang agama rahmat Yang belas mengandungi penuh belas kasihan Dan uh, Penuh dengan uh, Sifatnya yang tidak Menyusahkan maka dan pada masa yang sama ibadah sembahyang begitu banyak kebaikannya pentingnya dalam kehidupan kita mesti sehingga mesti kita laksanakan dalam apa keadaan sekalipun maka Islam menyediakan cara rukhsah uh, ataupun keringanan supaya dalam setiap keadaan tersebut kita mampu untuk menunaikan ibadah sembahyang itu maka ini yang kita nak bincangkan ataupun kita nak kongsikan bersama pada pada kali ini jadi kita namakan ia seperti mana yang saya sebutkan pada awal tadi iaitu solat ketika sakit. Jadi tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu Ta'ala, jadi orang yang sakit ni pelbagai keadaan. Sebenarnya kita semua sedia maklum. jadi ada yang secara, secara khususnya untuk ibadah solat ni ada yang sakit tapi boleh berdiri. Kan? Seperti mana yang kita eh, saya sebut saya tak langsung sebut sebentar tadi. Ada orang yang dia sakit tak boleh berdiri. Ha. Boleh duduk je. Ha. Ada juga orang yang boleh berdiri uh, tapi tak boleh nak sujud. Ha. Begitu. Jadi kita nak cuba lihat satu persatu secara ringkas insya Allah apa yang termampu oleh kita pada kali ini untuk melihat bagaimana kaedah cara untuk kita uh, bagi orang yang diuji dengan keadaan tersebut untuk tetap melaksanakan ibadah Salat, insya-Allah. Baiklah. Eh Tuan-tuan puan-puan saudara-saudari yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Jadi, dalam ibadah solat seperti mana yang kita a mengetahui ada yang dinamakan sebagai rukun dan ada yang dinamakan sebagai sunat. kalau rukun ni terkenal dalam kalangan kita kalau rukun sembahyang tu kita sebut sebagai rukun 13. Ah maknanya ada 13 perkara yang merupakan rukun kepada sembahyang. jadi antara yang merupakan rukun dalam sembahyang itu ialah berdiri ha, berdiri. Jadi uh, biasanya orang yang sakit ni pelbagai keadaan seperti yang tersebut tadi boleh berdiri ke tak boleh berdiri dan sebagainya. Jadi dalam hal ini Islam pun ada uh, ada penyelesaian uh, ataupun ada kaedah yang diberikan oleh Islam iaitu uh, bagi orang yang mampu berdiri dia wajib berdiri. Dia mesti berdiri dalam apa keadaan sekalipun jika dia seorang yang mampu. Jadi dia mengetahui dia boleh. Dia boleh berdiri. Ha, maka dia kena solat dengan cara berdiri setakat kemampuan dia. Maknanya, apabila dia uh, berdiri tapi tak boleh lama. Ha, contohnya, tengah-tengah dia membaca surah Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, sebagai contohnya. Maka dia dah rasa nak nak, nak pitam dah. Oleh kerana memang dia tak boleh berdiri lama. Ataupun tiba-tiba rasa nak pitam ataupun kaki dia memang tak boleh berdiri lama dah menggigil dah sakit memang ada masalah sakit memang tak boleh berdiri lama sebagai contoh maka pada ketika itu dia boleh duduk maknanya kalau tak boleh berdiri dia boleh boleh duduk kalau tak mampu jika setelah duduk maka setelah beberapa ketika dia duduk rasa rasa bertenaga semula mampu untuk dia berdiri semula maka pada ketika itu, wajib dia berdiri semudah. Meneruskan bacaan uh, surah Al-Fatihah dia, uh, setakat mana dia sempat waktu dia duduk tadi. Uh, dan uh, begitulah seterusnya, kalau dia rasa tak mampu lagi, dia duduk. Ataupun dia awal sekali je dia berdiri tadi, pada rakaat yang pertama, berdiri sekali je, kemudian dia pun uh, dah tak boleh dah, uh, rasa nak rebah, rasa nak pitam, maka dia pun duduk. Ha, dan lepas tu tak mampu lagi nak berdiri sebagai contoh pada rakaat tersebut ataupun rakaat yang berikutnya ha, maka dia boleh meneruskan dengan dengan duduknya okey jadi ada pilihan maknanya kalau dia tak boleh berdiri ada pilihan alternatifnya iaitu dia dibenarkan untuk untuk duduk okey dia boleh solat dalam keadaan duduk duduk tu macam mana adakah duduk atas lantai ke duduk atas kerusi ke kerusi yang macam mana Ha, boleh. Ulama kita mengatakan, ulama kita telah membahaskan perkara ini dan mereka mengatakan boleh duduk. Kalau nak duduk atas lantai pun boleh, tak ada masalah. Itu yang biasa sebut dalam kitab-kitab fikah Kalau nak duduk atas kursi pun tak ada masalah. Kursi macam mana? Terpulanglah kepada kita nak guna kursi apa sekalipun boleh. Kita nak nak duduk. Baiklah. Jadi ada orang dia duduk pun tak boleh. Mana memang uzur. Ha, dia Waktu tu lah keadaan waktu tu dia masih dalam keadaan tak mampu untuk duduk sebagai contoh. Maka apa yang dia perlu buat? Nak teruskan semayang ke tak payah semayang? Dia kena semayang juga. Orang yang tak mampu memang daripada awal memang tak boleh duduk, tak boleh berdiri. Ataupun memang waktu tu dia duduk tiba-tiba rasa tak boleh duduk dah, rasa nak ubah dah contohnya. Maka dia ada pilihan. Islam menilakan caranya iaitu sesuai dengan keadaan dia, dia berbaring berbaring secara mengiring. Itu pilihan yang ketiga. Sebaik-baiknya mengiring ke, dengan atas rusuk yang sebelah kanan. Rusuk sebelah kanan, mengiring. Jadi macam mana keadaan dia mengiring? Keadaan dia mengiring ialah dengan keadaan dada dan muka dia. Muka dia dan dada dia menghadap ke arah kiblat. Mana kalau kita anggap di hadapan kita ini adalah kiblat, maka mengiring begini. Ha, ini di atas rusuk sebelah kanan sebaik-baiknya yang yang aula yang, yang, lebih baik belah kanan rusuk ha, belah kanan muka menghadap ke kiblat dada kita menghadap ke kiblat boleh tak kalau mengingat sebelah kiri pun boleh juga asalkan muka dan dada menghadap ke arah ke arah kiblat itu bagi orang yang solat secara mengiring kalau solat duduk tadi mesti undur balik pula sikit ha, kalau kalau dia solat duduk macam mana apa yang perlu supaya apa yang perlu menghadap kiblat ah ha, dada dia mesti menghadap ke arah ah ha, ke arah kiblat ah ha, dada dia ah ha, maknanya kalau dia solat berdiri bagaimana ah ha, uh, dada dia pun mesti menghadap ke arah ke arah kiblat kalau muka dia berpaling macam mana ah ha, solat berdiri solat duduk muka dia berpaling ke kanan ke berpaling ke kiri ke ataupun dongak ke atas ke boleh ke tak masih lagi sah solat dia tetapi makruh yang penting dada dia tak tak lari mesti menghadap ke arah ke arah kiblat. Daripada bila? Daripada awal. Allahu akbar. Sehingga bila? Sehingga selesai sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dia solat dalam keadaan berdiri, solat dalam keadaan duduk, maka mestilah dada dia pastikan dada dia menghadap menghadap ke arah ke arah kiblat. Baiklah. Kalau orang mengiring tadi bagaimana? Ha, di sini dada mesti kalau dia solat mengiring sebelah atas rosok sebelah kanan ataupun atas rosok sebelah kiri Maka dua perkara iaitu dada dan muka mesti menghadap ke arah ke arah kiblat. Mana tak boleh nak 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 berpaling memalingkan muka dia ke arah yang lain. Okey. Sehingga bila sehingga selesai daripada solatnya dan keadaan mengiring tadi. Kalaulah andai kata ini dah peringkat ketiga dah ni. Andai kata dia mengiring tadi pun tak mampu. Mengiring tak mampu kerana memang dia tak mampu nak mengiring. Memang kalau mengiring, dia rebah balik. Terlentang. Suruh mengiring, cuba nak bantu dia mengiring pun, dia akan rebah balik. Terlentang. Maka ada pilihan dia, iaitu dia boleh solat secara uh, terlentang. Bagaimana solat secara terlentang? Maknanya, dia solat sekarang ni, kaki dia lunjur, melunjur ke arah kiblat. Uh, kaki dia berlunjur ke arah ke arah kiblat. Andaikan kiblat kat sebelah sana, ke depan kita ni, kita menunjukkan kaki uh, ke Al-Qiblat. Dan aman apa yang perlu menghadap ke Al-Qiblat? Maka di sini ulama kita dalam mazhab Asy-Syafi'i ah mengatakan dan kalau kita boleh juga kalau kita nak wujud kalau kita nak baca sikit buat sikit pembacaan contohnya dalam buku At-Taqriratus Sadida ah uh, dia sebut uh, dalam bab syarat sah uh, solat iaitu menghadap ke arah kiblat istiqbalul Qibla, Maka yang penting menghadap ke arah kiblat ketika kita solat dalam keadaan terlentang ialah muka kita kena angkat sikit, muka kita kena menghadap arah kiblat dan yang keduanya ialah kedua belah tapak kaki kita menuju yang kita lunjurkan tadi menuju apa menghadap ke arah ke arah kiblat. jadi itu dua perkara yang ulama kita sebutkan caranya apabila kita solat dalam keadaan keadaan tersebut, iaitu keadaan uh, terlentang. Baiklah, daripada mana, uh, mungkin tuan-tuan tertanya-tanya, uh, daripada mana sebenarnya uh, ulama dapat kaedah ini? Uh, adakah mereka fikir juga, fikir-fikir, tiba-tiba ada idea macam itu? Uh, ataupun uh, memang ada panduan dia? Uh, daripada Al-Quran ke, daripada hadis ke? Uh, betul tuan-tuan, mesti ada panduan, mesti ada dalil dia daripada mana iaitu daripada sudah tentu ulama kita dia tak buat sesuka dia dia ikut suka dia tak ulama kita ni daripada mana-mana mazhab sekalipun mereka berpandukan kepada kaedah yang telah yang telah dipersetujui kaedah yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah diajar secara turun temurun dari satu generasi ke satu generasi cuma dibukukan secara cuma dibukukan secara apa nama secara tersusun sebagai satu bidang ilmu oleh Imam Asy-Syafi'i je. ilmu tu dah ada dah tu daripada Nabi SAW mengajar kepada para sahabat dia mengantu daripada sahabat yang memahami bagaimana kaedah bagaimana cara nak cari dalil dia turun kepada tabi'in ya para uh, orang ramai yang belajar dengan mereka itu ialah tabi'in tabi'in ni orang yang sempat berjumpa dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam beriman iaitu masuk Islam kemudian meninggal dunia pun dalam keadaan Islam Aa, jadi kan tabi'in ada ulama dia jadi mereka belajar mereka faham mereka menguasai ilmu ni bagaimana nak dekat mana nak cari dalil sumber kepada hukum hakam Islam Aa, sampai pada zaman tabi tabi sampai maka pada zaman imam Syafi'i itu dia cuma menulis dia cuma membukukan apa ilmu yang ada yang telah dia pelajari daripada satu generasi ke satu generasi diperturunkan diwariskan ilmu tersebut sampailah kepada zaman imam Asy-Syafi'i dia cuma menulisnya dalam dalam satu buku yang dinamakan sebagai Ar-Risalah jadi daripada situlah maka maka uh, apa nama ulama mengatakan orang yang pertama yang uh, kira mengasaskan bukan maknanya semtu tak ada ilmu ni ada uh, ada cuma dia uh, apa uh, menjadikan ia satu bidang ilmu uh, ilmu yang khusus uh, iaitu Imam Asy-Syafie rahimahullah apa bidang ilmu tersebut namanya ialah usulul Fiqh dalam ilmu usulul Fiqh inilah para ulama mengetahui apa yang membincangkan apakah sumber-sumber yang boleh dijadikan sebagai dalil dalam menetapkan satu-satu hukum syarak wajib ke sunat ke makruh ke haram ke halal ke haram ke dan sebagainya harus ke baiklah tuan-tuan puan Uh, saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu Taala. Jadi itu kita mungkin tertanya-tanya, okey kalau begitu mana dalil dia? Bagaimana sumbernya? Sehingga ulama mengatakan, oh boleh empat keadaan tadi. Kalau tak mampu berdiri boleh duduk, kalau tak boleh duduk mengiring, kalau tak boleh mengiring dalam keadaan terlentang. Daripada mana? Ah, baiklah. Jadi ini uh, diperoleh daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dan juga Imam An-Nasa'i. Ha. Baiklah kita bacakan apa hadisnya? Uh, hadis uh, daripada sahabat yang bernama Imran bin Husain radhiyallahu anhu. Satu ketika beliau telah mengadu berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu uh, tentang penyakit yang beliau uh, apa namanya yang beliau alami iaitu penyakit uh, bawa sir Ataupun pun bawa sir baik buasir lah orang kita sebut buasir. Jadi uh, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun uh, bersabda. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini tuan-tuan? Uh, Faqala solli qa'iman fa illam tastati' fa qa'idan fa illam tastati' fa ala jambah. Waza dan Nasai diambil daripada riwayat Imam An Nasai pula ada tambahan fa ilm tas tatiq la yukalif Allah nafsan illa wasaha baiklah hadis yang pertama tadi daripada Imam Al Bukhari yang kedua dia tambahan sedikit daripada Imam An Nasai apa maksud hadis tadi tuan-tuan pemimpin sekalian daripada Imran bin Hussein radhiyallahu anhu dia berkata Dahulu aku pernah mengidap penyakit bawasir ataupun buasilah kita sebut. Ha. Lalu aku bertanya kepada Nabi SAW tentang solat. Bagaimana nak solat dalam keadaan sakit tu buasir ni. Jawab baginda Nabi SAW, solatlah secara berdiri. Ha, jika mampulah maknanya. Jika kamu tidak mampu, ha, di sini diterangkan. Maka solatlah secara duduk. Kalau tak mampu berdiri, solat tu berdiri dulu. Kalau mampu, kena berdiri dulu. Tak mampu, orang tu lebih tahu lagi. Ha, uh, orang yang sakit tu dia lebih tahu bagaimana keadaan dia. Kita yang melihat ni, eh, boleh lagi berdiri ni. Uh, tu kita, kita tak, bukan kita yang mengalami. Mungkin kita, mungkin uh, mungkin dia lebih tahu. Uh, jadi dia masa tak dapat diri kena duduk terus ni. Uh, contohnya. Ataupun mungkin dia tak tahu, memang tak tahu, maka kita boleh ajar tengok dia, dia boleh berjalan elok je. Tiba-tiba nak solat duduk terus. Ah ha, mungkin kita mungkin dia tak tahu, kita boleh kongsikan dia. Pak cik, ha, ha, kawan nak solat ni kita kena diri dulu. Kalau tak mampu diri barulah kita duduk. Ataupun memang tak mampulah nak berdiri terus, memang terpaksa duduk daripada awal. Ah ha, barulah duduk. Jadi mungkin oh gitu ke? Jadi dia tahu. Ataupun mereka mungkin dia memang dah tahu dah. Contoh, memang dah masa dia berjalan pun dalam kepayahan. Ada orang yang yang apa yang papa dia contohnya memang dia kena duduk memula solatnya daripada daripada duduk. Baiklah. Kita teruskan dengan makna hadis tadi. Uh, saya ulang sekali lagi, jawab baginda sallallahu alaihi wasallam solatlah secara berdiri. Jika kamu tidak mampu, maka solatlah secara duduk. Ha, duduk. Jika kamu tidak mampu juga, maka solatlah di atas rusuk. Iaitu mengiring lah maknanya Dia salat atas husuk, mengiring Ini hadis riwayat Imam Bukhari Ditambah dalam riwayat Imam An-Nasai Hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasai Ada tambahan Jika kamu tidak mampu juga Maknanya dalam keadaan mengiring Maka solatlah secara menelentang Maknanya solat baring, berbaring, telentang Maka baring atas belakang lah maknanya telentang, berbaring Muka kena angkat sikit Ini uhayan ulama' lagi lah maknanya Uh, muka kena angkat sikit, kena menghadap arah kiblat, letak bantal ke belakang kepala supaya kepala kita boleh angkat dan menghadap ke arah kiblat. Kaki kita diluruskan supaya menghadap melunjuk dan tapak kaki kita menghadap ke arah ke arah kiblat. <coughs> Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Jadi disebut diambil ayat Al-Quran di situ. La yukallifullahu nafsan illa musaha sebab dalam hadis ini iaitu Allah tidak memberati tidak membebankan seseorang itu dengan satu-satu uh, tanggungjawab melainkan apa yang terdaya olehnya mana Allah taala mana di sini di situ nampaknya betapa Islam ini mempunyai sifat rahmat ah, rahmat Islam, Islam begitu belas begitu kasih sayang kepada umatnya tidak Islam tidak tak nak menyusahkan kita. Sebab so, itu kita jangan melihat bahawa perintah Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu beban. Kita kena lihat perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini sebagai satu hadiah, sebagai satu keistimewaan. Tak semua orang boleh semayang, tuan-tuan. yang boleh semayang, kalau dia nak semayang pun Allah tak terima dia semayang dia. Kenapa? Uh, belum Islam lagi. Uh, syarat dia mesti Islam. Apabila dia Islam, bau apabila dia sembahyang Barulah mencurah-curah rahmat Allah taala turun kepada dia. Pahalanya lain, ketenangan jiwanya lain. Balasan dia ke, apa nama rahmat yang Allah turunkan ke untuk rumah dia, untuk kaum keluarga dia lain. Perjalanan dia pergi ke masjid berpahala, diampunkan dosa, jadi sebab diangkat darjatnya di sisi Allah taala di akhirat kelak. Ha, muka dia bercahaya-cahaya, berseri-seri, sono orang sayang kepada dia. Ha, banyak lagi tuan-tuan. Ha, jadi rahmat ibadah sembahyang je. Ha, tapi begitu banyak yang Allah Subhanahu taala beri. Sebab itu ulama-ulama orang, orang soleh dulu mereka sono mereka melihat ini sebagai satu hadiah daripada Allah Subhanahu Ada hajat doa antara waktu doa yang paling makbul lepas sembahyang. Ha, lepas semayang, lepas semayang fardu, kita doa. Ada ulama dahulu sebelum mereka memulakan satu perkara yang sangat-sangat penting dalam kehidupan mereka, kita tangguhkan dulu program ni kita nak buat. Lepas ni kita mula bila kita lepas kita solat. Waktu tu kita doa, baru kita buat. Ha. Kenapa waktu solat fardu tu lepas solat fardu tu itu, itulah waktu mustajab doa. Antara waktu yang mustajab doa bukan waktu solat aja je yang selepas amalan fardu ini begitu besar sekali tuan-tuan pahala -tuan. yang dirahmati Allah Subhanahu taala. Sebab itu ia satu hadiah istimewa. Jangan lihat ia sebagai satu beban. Jangan lihat ia sebagai satu yang menyusahkan kita, menyukarkan kita. Ah tukar, kita tukar minda kita. Cara kita melihat perintah-perintah Allah Subhanahu taala menutup aurat, zakatnya, puasanya dah banyak dibuktikan dari segi sains tuan-tuan kebaikan daripada ibadah-ibadah tersebut yang wajib beruntungnya orang Islam zakat kenapa wajib beruntung orang lain ingin nak buat seperti mana orang Islam tapi tak dapat nak buat macam zakat ini, tak dapat nak buat macam puasa macam orang Islam tak dapat tuan-tuan sebab dengan keimanan ada tambahan-tambahan yang -tambahan. lain. Orang berpuasa bolehlah dia puasa dari segi fizikal dia dapat kesihatan mungkin kesihatan dia semakin baik. Tetapi kesan yang lain, kerohanian dia, ketenangan dan sebagainya, ah itu mereka tak dapat. Itu hanya dengan Islam, tuan-tuan. Puan-puan yang dihormati Allah Subhanahu Satu kita jangan rasa dia beban. Kalau kita rasakan beban, maka jadi bebanlah. Sebab perkara ni kalau dia kalau kita fikir positif kita akan dapat yang positif. Kalau kita fikir negatif, memang negatif je yang kita nampak, nampak, nampak. Baiklah, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, perempuan sekalian. Baiklah, kita cuba lihat apakah keadaan-keadaan yang membolehkan seseorang itu solat dalam keadaan, bukan dalam keadaan berdiri. Mana dalam keadaan-keadaan yang kita sebutkan tadi. Boleh duduk, kalau tak mampu duduk, boleh baring secara menyiri. Kalau tak boleh menyiri, boleh berbaring terlentang apakah keadaan-keadaan tersebut okey kita boleh uh, senaraikan di sini antaranya ialah kerana tak mampu berdiri Memang dia tak boleh berdiri pun memang kena papa nak solat memang kena papa uh, maka dia boleh solat duduk tak wajib berdiri sebelum tu wajib berdirinya hanya untuk fardu je untuk solat fardu sahaja solat subuh zuhur asar maghrib dan isyak dan solat jumaat kerana dia ganti solat zuhur aa Okey selain daripada itu tidak menjadi kewajipan untuk sesuatu itu solat secara berdiri. Maknanya ah boleh duduk tak? Boleh. Nak solat sunat ba'diyah, Zuhur, ba'diyah Asar. Eh ba'diyah Asar pula. Ba'diyah Maghrib, qabliyah Zuhur, solat sunat Subuh, solat sunat Asar, solat sunat Maghrib, solat sunat Isya, solat uh, duha, solat sunat uh, Isyraq dan sebagainya. Jadi kita sekarang ini kita nak lihat Uh, keadaan yang membolehkan seseorang itu solat bukan dalam keadaan berdiri. Jadi kita dah sebutkan tadi uh, untuk solat berdiri uh, wajibnya berdiri ini ialah untuk solat fardu je. Uh, lima waktu itu wajib. Dan untuk semayang sunat, apa-apa dia semayang sunat tak wajib kita berdiri. Maknanya boleh kita solat duduk, boleh. Boleh boleh mengiring tak? Boleh mengiring. Terlentang boleh tak? Ah terlentang tu tak bolehlah. Ha, uh, tak lantang tak dina, kecuali selagi kita mampu untuk solat duduk dan mengiring. Ha, jadi, uh, tapi pahala sama ke? Ha, jadi pahala dia kuranglah kalau seorang tu semasa sunat dia mampu berdiri pahala full penuh. Kalau solat dia diterima. Kalau dia solat dan eh, malah nak diri nak solat duduk je lah, ha, boleh juga sah juga sah sunat ni. Ha, tapi pahala dia potong setengah. Siap-siap awal-awal lagi dah start potong separuh. Tinggal 50 daripada kalau satu, tinggal 50 je. Ha, tolak, to, belum tolak lagi tak khusyuk apa sebagainya makin kurang makin kurang lah ha, kalau dia solat minggu macam mana boleh juga tapi pahala dia tinggal suku ha, daripada separuh tu potong lagi setengah tinggal suku dah suku je ha, tu pun belum potong lagi tak khusyuk apa sebagainya lagi kan makin kurang makin kurang ha, tapi boleh terpulang pada kita nak pilih yang mana kita nak jadi kita sentiasa nak pilih yang terbaik kalau kita mampu insya-Allah. Baiklah apakah keadaan yang membolehkan kita uh, untuk uh, solat tidak dalam keadaan berdiri. Okey. Antaranya ialah apabila pertama kita dah sebut tadi tidak mampu untuk berdiri itu yang pertama. Memang kena papa. Berjalan pun papa kena papa. Memang anak tak mampu berdiri lah. Kalau suruh berdiri memang dia akan ubah begitu. Boleh dia sekejap Lepas sebab ubah contohnya. Okay, memang tak dapat nak berdiri. Yang kedua ialah mempunyai penyakit yang akan bertambah teruk sekiranya solat secara berdiri. Lambat makin sembuh tu makin lambat. Kerana bawa, -bawa solat berdiri, makin bengkak tu makin uh, jadi menyebabkan semakin membengkak, lambat nak sembuh contohnya. Ataupun menjadi lebih sakit, sangat sakit, bertambah sakit dia. Ataupun akan menyebabkan kecederaan ataupun hilangnya anggota tersebut. Uh. Jadi dalam keadaan ini maka ia boleh maka dalam keadaan itu dibenarkan untuk untuk dia duduk ataupun dia solat uh, berada dalam sol, uh, dalam uh, dia uh, berada dalam kapal yang yang tombang ambing di pukul ombak sampan perahu ataupun dalam kapal terbang, ataupun dalam kereta api yang dia kalau berdiri dia mesti berpegang kalau tak pegang dia boleh rebah boleh terhantuk kepada dia dan sebagainya maka dalam keadaan tersebut dia boleh solat duduk takkan nak solat kan? dalam kereta api kan pelik juga orang tengok ah, mana kan duduk lah okay. boleh duduk tak boleh terus baring duduk dulu ini solat fardu ha, lain dengan solat solat sunat ataupun sakit yang boleh mengganggu khusyuk di dalam solat kalau dia berdiri itu memang sakit dia tahan sakit sampai dia tak beri, boleh beri tumpuan kepada semayang dah maka dalam keadaan tu dibenarkan untuk dia duduk baiklah ataupun orang yang ada contohnya sakit macam uh, uh, yang kencing tak tus bahasa kita sahabat lah kalau maknanya kencing dia tu dia akan sentiasa keluar dia akan kencing tu sekejap dia keluar sekejap keluar sekejap keluar uh, memang makna dia sentiasa keluar contoh dia jadi jika dia berdiri uh, kalau dia duduk tak keluar pula boleh lambat pula nak keluar contohnya maka dalam keadaan tersebut dia kena solat solat duduk Uh, untuk solat wajib. Ah uh, kerana kalau berdiri keluar uh, air kencing dia keluar. Kalau dia duduk tak keluar. Uh, maka dia kena solat secara secara duduk. Okey. Baiklah itu uh, antara itulah antara keadaan-keadaan yang membolehkan seseorang itu uh, tidak berdiri dalam solatnya. Baiklah kita nak terus kepada mungkin ini yang terakhirlah konsep kita yang terakhir insya-Allah pada hari ini, pada kali ini iaitu ah uh, ada lima keadaan kalau kita lihat secara keseluruhannya ni yang jadi masalah ialah biasanya tak boleh berdiri. Yang kedua ni tak boleh nak pokok. Ah, yang ketiga tak boleh nak sujud. jadi ini tiga keadaan yang ataupun tak boleh nak duduk kat lantai, tak boleh nak duduk, tak boleh nak bengkokkan kaki ke, nak, luruskan kaki. kalau dia berdiri, lepas tu dia nak duduk, dia tak boleh nak lurus dia tak boleh nak bengkokkan kaki dia kena lurus jadi kalau dia daripada berdiri nak duduk jatuh macam tu bahaya contohnya ha, maka dalam kata tersebut dia duduk dia boleh duduk di atas kerusi okey jadi boleh kita simp, boleh kita lihat lima keadaan lah ha, keadaan orang yang sakit ni jadi cara dia nak solat uh, kalau tak uh, dalam keadaan berdiri, uh, kalau tak boleh berdiri ataupun tak boleh nak rukuk ataupun tak boleh nak sujud ni kita boleh bagikan dia ada lima keadaan. Okey, keadaan yang pertama ialah mampu berdiri. Tapi tak boleh nak duduk. Dia boleh berdiri je. Duduk memang tak dapat. Sama ada duduk atas lantai ataupun duduk atas kursi. Ah bagaimana cara dia? Okey. Cara dia ialah tak uh, berdiri takbiratul ihram, Allahu akbar dalam keadaan berdiri macam biasa Fatihah uh, yang begitu. Apabila uh, dia nak rukuk, boleh rukuk tak? boleh dia tak boleh duduk je. dia rokok a ha, rokok macam biasa rokok macam biasa kemudian sami Allahumma hamdan hamidah i'tidan baiklah sekarang ni nak sujud sujud dia tak boleh ah ha, sujud dia tak dia tak boleh tapi rokok dia boleh maka macam mana dia nak sujud sujud dia mau macam rokok jugalah dia rokok lagi sekali tapi rokok kali kedua ni bukan rokok itu sujud itu adalah sujud iaitu isyarat ha, sujud kerana dia tak mampu nak sujud di lantai jadi cara sujud yang dia mampu lakukan ialah macam orang rokok juga. jadi orang kalau orang tak tahu, eh dua kali rokok. orang akan lihat macam tu lah. Tapi sebenarnya rokok yang pertama tadi adalah memang untuk rokok. Dan yang kedua itu adalah sebagai isyarat untuk sujud dia. Jadi duduk antara dua sujud macam mana? Ah, duduk antara dua sujud dia berdiri lah. Diri semula. jadi itu duduk antara dua sujud dia bagi orang yang tak boleh duduk boleh berdiri tapi tak boleh duduk. Okey. Kemudian sujud kali kedua macam orang rokok lagi sekali isyarat macam orang yang rokok lagi sekali. Dan ah begitulah seterusnya. Jadi sehinggalah duduk tahiyat akhir. Macam mana cara duduk tahiyat akhir dan nak baca tahiyat macam mana? Semuanya dalam keadaan ber berdiri. Jadi tahiyat akhir dia duduk tahiyat akhir dia ialah dalam keadaan ber berdiri. Baiklah selesai. Itu yang pertama. Situasi ataupun keadaan yang pertama, orang yang boleh berdiri, boleh rokok, tak boleh nak duduk. Tak boleh nak sujud. Ha. Baiklah. Keadaan yang kedua, tuan-tuan, perempuan sekalian, saudara, -saudara yang dirahmati Allah Ta'ala, dia boleh berdiri. Okey, boleh berdiri. Tapi tak boleh duduk. Ha. Tak boleh, ber... dia boleh berdiri, tak boleh duduk, tak boleh rokok macam biasa. Berdiri dia boleh. Rokok dan sujud tak dapat. Duduk, rokok, sujud semua tak dapat. Berdiri dia. Orang macam ni senang je lah. Ha, jadi semua dia buat secara berdiri. Ha, rokok dia, sujud dia semua dalam keadaan berdiri. Cuma apabila dia nak rokok, dia bongkokkan sedikit badan dia ke hadapan. Itulah rokok dia. Sami Allah liman hamidah. Nak sujud, kena bongkokkan kuat sikit lagi. Lebih sikit je lah kalau mampu. Jadi pegahkan badan dia sahaja. Mencondong ke hadapan. Kalau su kalau rokok condong sikit. Lepas tu sami Allah liman hamidah rabbana walakal hamd. Kalau nak sujud dia condong lebih sikitlah ke depan. Jangan condong sangat sampai rebah pula. Tersungkur kan. Tu lebih sikit dia. Baiklah begitu. Dan tahan duduk tahan awal, duduk tahan akhir semuanya dalam keadaan berdiri. Kalau dia mampu membongkokkan badan tadi, maka itulah isyarat untuk rukuk dan sujud dia. Kalau tak mampu mencondongkan badan ke hadapan kerana takut dia tak hilang kawalan badan dia, boleh rebah dan sebagainya, maka dia memadai dengan menggerakkan bahagian kepala dia saja. Tundukkan sedikit dan isyarat untuk wukuk. Sami Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd. Tundukkan kuasa sikit ke hadapan untuk isyarat sujud. Baiklah, selesai untuk keadaan yang kedua. Baiklah, kita lihat pula situasi yang ketiga. Bagaimana dengan situasi ketiga ini, tuan-tuan perempuan sekalian, saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu SWT, baiklah, dia mampu berdiri. Boleh berdiri. Boleh rokok. Boleh duduk. Cuma dia tak boleh nak sujudnya. Nak sujud kat bawah, kat lantai dia ya, tak boleh. Pasal apa mungkin lutut dia tak boleh kena lantai, cedera, tak boleh nak kena lantai. Tapi berdiri boleh, rokok biasa, macam biasa boleh, duduk boleh, sujud dia tak boleh. Maka orang macam ni macam mana dia nak solat? Ha, macam biasa, mana yang dapat tu dia buatlah. Yang tak dapat tu apa? Iaitu sujud dia yang dia tak dapat. Maka bagaimana keadaan sujud dia? Ha, sujud dia tadi ialah dalam keadaan duduk je lah. Isyarat. Dia lah bongkokkan badan sikit. Kalau dia duduk atas kursi, waktu dia nak uh, sujud, maka dia condongkan uh, badan dia ke hadapan. Dalam keadaan duduk atas kursi ni, dia sujud. Condongkan badan dia ke hadapan. Wokok oh, dapat tak? Dapat. Macam biasa. Yang eh, tidak dapat tak? Dapat. Macam biasa. berdiri dapat tak? Dapat. Macam biasa. Sujud kat lantai dia tak dapat. Duduk atas kursi boleh? Boleh. Ah, maka cara dia nak sujud, duduk atas kursi sujud. Makna sujud dia macam mana? Bungkukkan badan dia ke hadapan. Ha, itu cara dia. Tak akhir, tak awal macam mana? Ha, duduk atas kursi lah. Ha, tak akhir dan tak awal dia. Baiklah. Selesai untuk keadaan yang ketiga. Kita masuk pula keadaan yang keempat tuan-tuan. Yang dalam Allah SWT. Baiklah. Apakah situasi yang keadaan yang keempat ni? Boleh berdiri. Rokok pun boleh, sujud pun boleh. yang mana tak boleh? Ah, duduk di atas lantai yang dia tak boleh. Duduk atas lantai tak boleh. Duduk atas kursi boleh. Okey, berdiri boleh. Rokok boleh. Okey, sujud boleh. Boleh. Jadi apa masalah dia? Duduk atas lantai yang tak boleh. Habis duduk kat mana? Duduk kursi boleh tak? Boleh. Okey. Maknanya mana yang terpaksa duduk lantai tu, duduk atas kursi lah, ganti atas kursi. Berdiri macam biasa, rokok macam biasa, etelan macam biasa, sujud macam biasa, duduk antara dua sujud tu dia tak dapat atas lantai. Jadi dia kena duduk kat ke mana? Duduk atas kursi lah. Mana kena sediakan kursi dia. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan Ha, itulah dia keadaan dia untuk duduk antara dua sujud, duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir. Selesai untuk situasi yang keempat. Kita lihat situasi yang kelima dan ini adalah situasi yang terakhir iaitu tidak mampu berdiri tak boleh nak berdiri dah ataupun dia mampu berdiri boleh berdiri cuma nak aa, laksanakan rukun solat tu agak payah sikit dalam keadaan berdiri contohnya bagaimana situasi dia contoh ada dalam kapal terbang kereta api atas perahu sampan seperti mana yang kita beritahu tadi ataupun manakala kalau sampan kapal kereta api tergoyangkan ah ha, jadi boleh menyebabkan dia tak stabil boleh terhantuk boleh jatuh ha, dan sebagainya baiklah ataupun dipening kepala kalau berdiri lama dia dah mula dah tohyong hayang dah dia dah pit, boleh jadi pitam pening kepala yang bersangatan ha, kalau berdiri tu Ataupun penyakit yang salis al-baul. Salis al-baul tadi. Maknanya yang kencing dia tak tus istilah kita. Kalau dia berdiri. Maka dalam hal ni apa yang dia perlu buat? Memang tak boleh berdiri. Pening kepala yang amat sangat. Kencing dia tak sentiasa keluar aje Ataupun kalau dia berdiri dia akan oleh kerana kenderaan tu tak stabil. Bergoyang. Boleh membahayakan diri dia. Kalau atas kapal dia boleh terjatuh dalam laut. Contoh dia. Kalau dia berdiri jadi nak buat macam mana maka berdiri itu macam biasa maka berdiri itu ialah diganti dengan duduk berdiri diganti dengan duduk jadi rokok dia macam mana mana dia solat duduklah jadi apabila nak rokok, perlu berdiri tak tak perlu berdiri dah Rokok dia macam mana isyarat bongkokkan badan ke hadapan melepasi apa nama paras Uh, lutut dia, ke hadapan sikit ini rokok dia lah uh, isyarat dia, dengan cara membongkokkan badan, kemudian duduk semula sebagai aktidal dia, kemudian dan sujud, macam mana pula uh, dia bongkokkan lagi badan Uh, sujud seperti biasalah kalau dia dapat sujud seperti biasa uh, sujud seperti biasa di atas lantai kalau tak mampu sujud seperti biasa di atas lantai uh, isyarat ajalah sujud tu dengan cara masih duduk atas kerusi isyarat dia bongkokkan macam mana isyarat sujud bongkokkan badan ke hadapan serendah yang boleh serendah yang yang boleh uh, itulah sujud dia isyarat kerana dia tak mampu nak sujud kat lantai Ah uh, begitu tuan-tuan uh, dan Duduk antara dua sujud, duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir dia bagaimana? Di atas kerusi. Jadi rasanya itu je lima keadaan di mana orang yang cara orang yang sakit ni biasanya itulah dalam ibadah semaya ni lima keadaan tu yang mungkin berlaku kepada orang yang sakit ketika dia nak ketika dia nak solat. Baiklah, Jadi sebagai penutupnya tuan-tuan puan-puan sekalian, kita memahami bahawa ibadah sembahyang adalah satu ibadah yang sangat penting, satu ibadah yang kita kena jaga dalam setiap keadaan kita susah, senang, suka, tak suka, kita ada masalah, kita tak ada masalah, kita musafir, kita tak musafir, kita kena jaga sembahyang kita insya Allah bermasalah. Kalau kita ada masalah, insya Allah masalah kita Allah akan selesaikan. Sebab masalah datang daripada Allah dan yang menyelesaikan masalah pun Allah Subhanahuwataala. Dan dengan semai kalau terkesan bingung, pemikir fikiran kita bercelaru, tak dapat nak solat ni, ah silap. Dalam keadaan kita tak stabil macam itulah kita kena kita kena sediakan diri kita nak solat tenangkan diri. Ni nak solat ni. Ah, lupakan seketika perkara-perkara yang membingungkan kita, yang menyebabkan kita bercelaruh tinggalkan sekejap kat tepi. Begitu pun kau dah sembahyang. Insya-Allah kita akan lihat selepas so, itu kerana Allah Subhanahu berjanji tuan-tuan. Puan-puan oh, sekalian, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Wa may yattaqi a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhum min haitsu la yahtasib sesiapa yang bertakwa kepada Allah maka Allah akan jadikan untuknya jalan keluar daripada apa masalah yang dihadapi olehnya fikiran bercelaru masalah yang besar dengan keluarga dengan dengan anak-anak dengan kawan dengan apa sahaja masalah kewangan apa sahaja Allah akan jalan keluar syarat dia bertakwa dan Allah Subhanahu Taala akan beri dia rezeki daripada sumber, daripada jalan yang dia tak sangka-sangka pun. Kita apa yang kita boleh sangka? dapat gaji lah hujung bulan. Ada mungkin ada orang beri kita hadiah ke. dapat ni, dapat tu dan sebagainya. Ni Allah Ta'ala akan bagi kepada orang yang bertakwa. Rezeki, rezeki daripada sumber yang dia tak sangka-sangka langsung. Tiba-tiba terkejut. Eh, dapat dari sudut ni. Ah, jadi tuan-tuan, apa syarat dia? Ada syarat dia. Syarat dia, dia ada taqwa. Apa maksud taqwa? Taqwa ialah melaksanakan apa Allah Ta'ala perintahkan. Meninggalkan apa yang Allah Ta'ala tegah. Allah dan Nabi SAW tegah. Nah, itu kita tinggalkan. jauh buat. Allah Ta'ala suruh kita solat. Itu dalam keadaan bercerai apa sekalipun. Jaga. Masuk waktu salat kita solat. Tinggalkan dulu perkara yang boleh merisaukan kita dah luaran tu apa sebagainya lah kerja dah apa. Tinggal sekejap. Beri tumpuan sepenuhnya kepada solat kita. Walaupun besar mana pun masalah kita tu. Antara hidup dan mati lah sebagai contoh. Ha, sebab solat dulu. Ha, kalau antara hidup dan mati tu dalam perang. Ha, tu lain cerita lah tuan-tuan eh. Takkan kita orang tengah tembak menembak ni kita mesti Allah oh, tengah berdiri. berdiri memang jadi jadi apa sasaran mudahlah atau ha, ada cara dia solat al-khauf nama dia atau ha, ada kaedah dia tu, kita kita buat dalam ha, tu solat ketika dalam ketakutan ha, tak termasuk dalam tajuk kita ni, solat ketika sakit ha, tu kita akan bincangkan pada kemudian nanti insya-Allah jadi sama-sama kita azam jaga solat kita dalam apa keadaan sekalipun dan kita bawalah anak-anak kita, kaum keluarga kita, adik-beradik kita, nasihatlah sama-sama kita untuk tetap mendirikan solat, jaga solat insya-Allah. Boleh tuan-tuan semua, tuan-tuan puan-puan sekalian, insya-Allah kita azam sama-sama insya-Allah hingga akhir hayat kita. Sekian wabillah taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kewajipan solat tidak akan gugur daripada seseorang mukallaf dalam apa juga keadaan sekalipun, dan Allah telah memudahkan pelaksanaannya dengan menangguhkan solat, iaitu solat jama, memudahkan solat seperti solat musafir dan meringankan cara seperti solat khauf iaitu kepada pesakit berdasarkan keadaan dan sebab-sebab yang tertentu. Oleh itu, tidak ada alasan untuk kita meninggalkan solat kerana solat adalah tiang agama. Islam itu mudah dan kita jangan ambil mudah. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum.